Edisi 7 11 Julai bersama saya Zaiti Zubir antara paparan utama penguatkuasaan peraturan baru e-hailing mulai esok pengguna dijangka berdepan kenaikan kadar tambang dan tempoh menunggu lebih lama. Juga peminjam PTPTN yang disenarai si Kris tidak bermasalah untuk beli rumah pertama. Dan Taylor Swift terima pendapatan tertinggi dunia. Pengguna perkhidmatan e-hailing dijangka berdepan kenaikan kadar tambang serta tempoh menunggu lebih lama. Berikutan penguatkuasaan peraturan baharu perkhidmatan itu mulai esok. Keadaan itu berdasarkan program khas Lesen Kenderaan Pengangkutan Awam PSV menyebabkan akan berlakunya kekurangan pemandu e-hailing khususnya pemandu sambilan. Dan situasi itu tentunya memberi sedikit kesan positif kepada pemandu e-hailing yang mempunyai lesen PSV berikutan kenaikan tambang itu. Grab di laman webnya memberi amaran kepada pengguna terhadap situasi itu dengan meminta pengguna merancang perjalanan dan pilihan pengangkutan dengan baik. Selain itu, rakan pemandu Grab akan berdepan dengan proses yang ketat untuk memenuhi syarat peraturan baru. Ia adalah pemeriksaan latar belakang, enam jam latihan memandu, ujian pemanduan, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, pemeriksaan kereta oleh Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer dan pemeriksaan kesihatan. Pengguna dinasihatkan untuk merancang perjalanan dari semasa ke semasa iaitu dengan menempah lebih awal dari biasa dan tempahan bukan waktu puncak. Waktu bukan puncak adalah selepas jam 7 pagi hingga 9 pagi dan 5 petang hingga 8 malam. Grab menyatakan pengguna berdepan dengan kenaikan tambang secara dinamik terutamanya ketika waktu puncak dan hujan. Peminjam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN yang disenarai dalam sistem maklumat rujukan kredit berpusat Sikris tidak mempunyai masalah untuk membeli rumah pertama. Jelas penolong Gubernur Bank Negara Malaysia Adnan Zelani Muhammad Zahid, ini kerana Sikris adalah sistem pemakluman tentang pembayaran pinjaman tertunggak dan bukannya untuk menyenarai hitamkan pemohon. Beliau bagaimanapun berkata kelulusan pinjaman untuk membeli rumah masih bergantung kepada budi bicara pihak bank. Jadi si Chris ini dia bukan satu mekanisme yang sepatutnya diguna untuk blacklist, tapi dia guna untuk informasi untuk information uh, pihak bank, pihak institusi kewangan untuk membuat um, penilaian mereka sama ada mau menghulurkan atau mau meluluskan permohonan pinjaman atau atau tidak beliau terdahulu menghadiri karnival keuangan anjuran BNM di Bandaraya Melaka siang tadi. Bank Pusat katanya juga bersedia berbincang dengan PTPTN berhubung perkara itu dalam masa terdekat. Beliau mengulas kenyataan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin semalam bahawa peminjam PTPTN yang disenarai dalam Sikris boleh membeli rumah pertama tidak lama lagi. Kerajaan akan meneliti memorandum bantahan oleh Persatuan Nelayan dan Penduduk Setempat di Pulau Pinang berhubung projek tambak laut di perairan selatan pulau berkenaan. Perdana Menteri Tuan Dr Mahathir Mohamad berkata jika benar dakwaan pihak terbabit berasas tindakan sesuai akan diambil. Terdahulu pagi tadi perhimpunan menolak projek penambakan di Pulau Pinang diadakan di pintu masuk Parlimen. Lebih 100 peserta berjalan dari kawasan Tugu Negara bermula 8.45 pagi. Kita akan kaji pendapat mereka dan jika benar apa yang disangka oleh mereka maka kita akan ambil tindakan yang sesuai. Beliau berkata demikian pada sidang media di lobi Parlimen. 5 Julai lalu, Kerajaan Pulau Pinang telah menerima kelulusan laporan penilaian kesan alam sekitar bagi projek tambak laut. Ketua Menteri Chow Kon Yu mengesahkan surat kelulusan beserta 72 syarat itu diterima dengan memberi kelulusan kepada kerajaan negeri menjalankan projek itu. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bila Shah yang tadi berkenan membuat kejutan istimewa sempena hari lahir ke-94 Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sambutan di Istana Negara yang tadi turut dikongsikan di laman sosial Instagram dan Facebook rasmi untuk tontonan rakyat. Video ini dikongsikan pihak Istana Negara kira-kira jam 5 petang tadi. Tidak sampai setengah jam, video berkenaan menerima lebih 6,000 tontonan dan tanda suka turut serta Raja Permaisuri Agung Tunku Aziza Aminah Maimuna Iskandariah yang memimpin Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Sambutan istimewa adalah titah daripada yang di-Pertuan Agong. Rata-rata netizen yang terharu dengan kejutan berkenaan turut melahirkan rasa bangga. Orang ramai turut mendoakan kesejahteraan Tun Dr. Mahathir bagi menerajui negara. kasih Keadaan bayi Ainul Mardia Ahmad Safiuddin hari ini dilaporkan bertambah baik selepas mendapatkan rawatan berikutan bayi itu tidak sihat. Dia yang selamat menjalani pembedahan ketumbuhan bulut gem cell tumor mengalami demam dan batuk sejak Isnin lalu. Melalui status Facebook bapanya Ahmad Saifudin Ahmad Razak berkata, pihak hospital mengarahkan agar anaknya itu tinggal di London untuk beberapa minggu lagi bagi mendapatkan rawatan susulan. Ainul sepatutnya dibenarkan pulang ke tanah air pada Isnin jam 9.30 malam waktu London dan dijangka tiba selasa 5.30 petang namun ditangguhkan atas faktor kesihatan. Setakat ini keadaan Ainul dikatakan semakin baik dan dapat tidur nyenyak setelah mengambil antibiotik. Bagaimanapun, Ahmad Safiuddin tidak pasti berapa lama lagi Ainul Martiah perlu berada di London. Projek Mega Laluan Rail Pantai Timur ECRL bernilai RM44 bilion ringgit memberi impak positif kepada 140 industri. Menurut Persatuan Kontraktor Binaan Malaysia MBAM, pembabitan kontraktor tempatan yang dipertingkatkan daripada 30 ke 40% bahagian kerja sivil ECRL akan meningkatkan pendapatan mereka bagi 2019. Presiden MBAM Fu Chee Li berkata pihaknya optimis projek itu bakal memberi manfaat kepada pihak terbabit. Because the nature of construction is sub and sub and sub, because nobody can do one job totally. So a big company might get a job, but when do turfing him might get a small contractor come in, drainage and a small contractor come in. So there's a chain reaction there. And even as so I always say, maci sel nasi lemak at the construction site also will survive, because the worker going to get makan. So it's a chain reaction affected about 140, 140 industry. Beliau terdahulu melancarkan perkhidmatan pengantaraan MBAM semasa persidangan anjurannya. Ketika ini, sebanyak 859 syarikat pembinaan Grade G7 yang bersaing untuk 40% kerja sivil dalam projek ECRL. Bersua so kembali, tabung haji TH menyediakan pelbagai perkhidmatan di setiap maktab penginapan bagi memastikan keselesaan jemaah haji Malaysia sepanjang berada di Tanah Suci. Ia membabitkan 14 bangunan kediaman di 9 buah maktab muasasah. Butirannya bersama Fazilah Hani Harun dari Mekah. TH menempatkan pusat khidmat pelanggan di aras bawah di mana jemaah boleh mendapatkan segala maklumat berkaitan ibadah haji mereka. Antara perkhidmatan yang disediakan ialah kaunter keuangan untuk memudahkan jemaah membuat pengeluaran, urusan bayaran dam serta korban. Selain itu, klinik kesihatan dan farmasi juga disediakan di setiap maktab. Kos perubatan di semua klinik serta hospital kerajaan ditanggung sepenuhnya. Manakala perkhidmatan luar seperti pos laju antara yang menjadi pilihan jemaah haji. Mereka boleh menghantar barangan yang dibeli di sini termasuk air zam-zam terus ke tanah air lebih awal. Kafeteria makanan ala Malaysia juga disediakan di setiap maktab. Makanan tengah hari dan malam akan dihantar lebih awal dan disimpan dalam food warmer. Jemaah yang ingin mengikuti program ziarah luar atau mengerjakan umrah kali kedua dan seterusnya boleh mendapatkan khidmat tersebut di kaunter yang disediakan. Jadi kepada semua jemaah haji saya harap dapat pandailah mengoptimalkan masa mereka di tanah suci dan mengatur masa mereka di tanah suci di waktu tu urusan di pejabat mata, waktu urusan di klinik dan sebagainya. Yang penting kepada semua bakal-bakal haji lah jaga kesihatan. Jemaah haji yang ditemui rata-rata berpuas hati dengan perkhidmatan yang diberi. Bagi saya sangat baiklah, Tunggu haji sama ada di Madinah atau di Mekah kita bagi saya saya sangat puas hatilah. Semua ada jaga kebajikan uh, apa uh, jemaah haji dia jaga. Makan minum pun bagi saya alhamdulillah sedap. Setakat setak ini lah, segala perkhidmatannya yang saya terima. Bawa ini saya buat rawatan doktor susulan ada masalah perut kan. Pemakanan-pemakanan uh, semua okey. Uh, setakat ini okey. Lah. Memuaskan lah, setakat ini. Uh. Jemaah juga dinasihatkan mengikuti siri ceramah bimbingan yang disediakan sepanjang berada di Tanah Suci. Fazilani Harun melaporkan dari Makkah Al-Mukarramah. kerja memotong rumput dan menggalas mesin lazimnya dimonopoli golongan lelaki namun peredaran masa membolehkan kerja yang dilihat kasar dan sukar itu turut disertai golongan wanita Resepinya mudah minat dan tekad untuk melakukan sesuatu diiringi ikhtiar untuk meneruskan kelangsungan hidup menjadi pendorong kepada wanita warga emas Aisyah Isa 69 tahun memerah keringat sebagai tukang mesin rumput sejak 20 tahun lalu dia yang mesra disapa sebagai Makcik Ain tinggal bersama suami, anak dan menantunya di kampung Abi, Pokok Macang, Kangar, Perlis. Lembut bicara dan santun perilaku pada awalnya, namun bertukar karakter sebaik menggalas mesin pemotong rumput. Katanya dia pernah diperlekehkan kerana melakukan pekerjaan lelaki, namun dia tidak ambil hati. Lebih-lebih lagi kerja mesin rumput baginya adalah mudah dan meskipun pendapatan diperolehi antara RM120 hingga RM200 sehari, bagi makcik Ain itu sudah cukup besar. Garis-garis kasar dan urat tangan yang kelihatan timbul jelas menunjukkan kerja yang dilakukan wanita warga emas itu tidak mudah. Hmm, tengok wah, dia tengok panah. Ha, Kenapa sanggup kan? Hmm. Awak tak menjahit ya, apa? Menjahit tak tahu. Menjahit rambut tahu. Menjahit rambut paling mudah Hmm, mudah lagi. Kita mesti Katanya suaminya kasar saat 70 tahun dan anak lelakinya cuma bekerja kampung dan membuat bendang manakala menantunya tidak bekerja. Selain mengambil upah memotong rumput di kawasan perumahan, Makcik Ain melakukan kerja meracu rumput rampai. Katanya pada masa terluang, dia keluar memancing ikan di bendang dan sungai untuk dijual sebagai pendapatan tambahan. Seorang ibu tunggal dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuala Berang, Terengganu hari ini atas tiga pertuduhan mengabaikan tiga anak kandungnya. Tertuduh Siti Minah Muhammad 32 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah ketika pertuduhan dibaca di hadapan Majistret Engku Nurul Ain Engku Muda. Mengikut pertuduhan, tertuduh membiarkan tiga anaknya usia 6 hingga 12 tahun tinggal bersendirian tanpa makanan serta sebarang pengawasan selama tiga hari. Perbuatan itu dilakukan pada 3 Julai lalu kira-kira jam 10 pagi di perumahan awam kos rendah Padang Setinggi, Kuala Berang, Hulu Terengganu. Ketiga-tiga beradik itu diselamatkan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Terengganu 3 Julai lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 33, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kanak-Kanak 2001. Sabit kesalahan boleh didenda RM20,000 atau penjara lima tahun atau kedua-dua sekali. Media sebelum ini melaporkan tertuduh meninggalkan anaknya untuk mengikut teman lelakinya ke Kuala Lumpur. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM9,000. 25 Julai ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. bersua kembali pelbagai inisiatif untuk menarik minat pelajar dari bangku sekolah untuk menceburkan diri dalam bidang sukan salah satunya dengan memperkenalkan sukan baru iaitu baseball 5 walaupun kali pertama diperkenalkan di Malaysia baseball bukan asing lagi di Jepun dan China yang sudah beberapa tahun mengadakan pertandingan di peringkat sekolah Baseball 5 atau juga lebih dikenali sebagai B5 merupakan satu sukan urban versi softball dan baseball. Bagaimanapun, sedikit kelainan tentang sukan ini yang mana ia memerlukan lima orang pemain dan bermain dengan menggunakan bola getah. Pembangunan sukan baru ini sangat penting untuk Malaysia menyertai Piala Asia Baseball 5 yang bakal berlangsung Januari tahun hadapan. Saya berharaplah bahawa ini dapat dimulakan di sekolah. Selepas ini, saya akan bekerjasama dengan Persatuan Softball Malaysia untuk berbincang supaya sukan ini dimasukkan ke dalam kurikulum sekolah dan menjadikan dia pertandingan juga dalam MSSN. Lebih 40 orang guru dari seluruh Malaysia turut menyertai program seminar kejurulatihan Baseball 5 yang dianjurkan Konfederasi Softball Baseball Dunia di Sekolah Kebangsaan Pulau Indah Kelang. Dia satu potensi yang baik kepada permainan sukan kepada peringkat KPM kerana kita di peringkat sekolah terutamanya kami sekolah amanah Malaysia kami memang melihat kemenjadian kalang murid. Jadi dengan adanya konsep permainan ini, kami yakin dan percaya ya, program itu dapat dipanjang luaskan dan pada masa yang sama insyaAllah ya, insya Allah akan menjadi permainan yang akan diminati ramai di peringkat sekolah. Taylor Swift dinamakan sebagai selebriti menerima gaji tertinggi di dunia dalam senarai terbaru dikeluarkan Forbes malam. Mengikuti rapat di tangga kedua dan ketiga dalam senarai itu, jutawan kosmetik Kylie Jenner dan penyanyi rap Kanye West, bintang bola sepak dunia Lionel Messi dan Cristiano Ronaldo turut tersenarai dalam 10 terbaik selepas masing-masing berada di tangga keempat dan keenam. Swift 29 tahun merupakan penyanyi dan pencipta lagu menerima gaji sekitar 185 juta pound setahun atau lebih 955 juta ringgit. Jana, adik tiri kepada Kim Kardashian pula menerima 170 juta pound atau lebih 878 juta ringgit. Manakala bintang rap terkenal West di tempat ketiga mendapat 150 juta pound iaitu lebih 774 juta ringgit setahun kerjaya sebagai pemain bola sepak tidak kurang lumayannya apabila menyaksikan Messi meraih 127 juta pound dan seteru utama Messi Ronaldo di tempat ke-6 dengan 109 juta pound. Awal tahun ini Forbes mengisytiharkan Jenna sebagai jutawan paling muda di dunia. Senara yang dikeluarkan ini pula diambil dengan pendapatan sebelum cukai dari Jun 2018 hingga Jun tahun ini sebelum ia dipotong bayaran kepada pengurus.